KKM sasar 26 indeks prestasi utama dicapai dalam tempoh 100 hari. Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Kamal Firman Syah Kamaluddin. Ini berita tengah malam. Kita mulakan dengan perkembangan ini. Kementerian Kesihatan menggariskan 26 indeks prestasi utama KPI yang disasar untuk dicapai dalam tempoh 100 hari. Menterinya Khairi Jamaluddin berkata dengan jangkaan COVID-19 akan memasuki fasa endemik menjelang Oktober ini, KKM sedang menyiapkan pelan peralihan negara kepada norma baru bersesuaian tahap endemik berkenaan. Jelas beliau jangkaan KPI itu bagi memastikan persiapan dan peralihan ke arah sasaran tersebut dilaksanakan dalam keadaan terbaik. kita nak melihat kes ini menurun tetapi unjurannya agak susah we want to make sure that the cases are reduced but uh, i want to focus on two key targets which is uh, ICU ini proxy untuk the seriousness of the the disease dan juga BID ini yang kita nak usahakan dalam satu hari. of course kita akan melihat dan kita akan sasarkan kes akan menurun tapi dengan uh, varian-varian baru, kita tak pasti berapa banyak yang akan menurun. So, we have to focus on the outcome of the uh, COVID ni. Uh, so, macam contoh ada negara yang masih lagi melaporkan uh, uh, angka kes yang tinggi. Tetapi dari segi outcome dia, kematian dan juga ICU uh, sangat berkurangan. So, I want to focus on that. Beliau bercakap pada satu temu bual khas mengenai petunjuk prestasi utama KPI 100 hari kementeriannya di Putrajaya. Beberapa KPI lain yang menjadi fokus utama KKM, program vaksinasi remaja berusia 12 hingga 17 tahun dan pengumuman dasar bagi dos penggalak. Beliau berharap golongan remaja akan menerima vaksin lengkap menjelang pembukaan sesi persekolahan bersemuka bagi tahun hadapan. Berikut antara fokus utama KKM dalam tempoh 100 hari. Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara LPPKN sentiasa bersedia membantu Kementerian Kesihatan mempercepat proses vaksinasi khususnya dalam kalangan pelajar sekiranya perlu. Pengurusnya Datuk Muhammad Nizar Zakaria berkata pihaknya memiliki kemudahan lengkap untuk membantu mencapai sasaran kelompok yang perlu divaksin. kita ada bas kita sendiri. Jika sekiranya KKM uh, ber, berpendapat perlu untuk uh, ada gerakan-gerakan tertentu untuk membantu yang lain lagi. Jadi kita sedia di peringkat LPPKN kita bersedialah untuk membantu. Walaupun dia ada beberapa pasal-pasal-pasal ni banyak sebenarnya. Termasuklah uh, mereka yang bawah nanti umur 18 dan sebagainya. Maka insyaallah jika diperlukan LPPKN kita bersedia untuk bantu. Beliau berkata demikian selepas meninjau program belanja outreach vaksin COVID-19 di MRSM Parit. Terengganu optimis sasaran 80% populasi dewasa lengkap di vaksin mampu dicapai hujung bulan ini atau Oktober depan. Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, Datuk Ahmad Amzat Hashim berkata, ini susulan negeri itu akan menerima 590,000 dos vaksin tambahan. Setakat ini, lebih 663,000 penduduk atau 52.7% sudah menerima suntikan vaksin dos pertama. utama apa ni kelewatan adalah berkait dengan bekalan vaksin. Kita mempunyai kapasiti untuk melaksanakan apa ni uh, suntikan. Kita ada banyak PPB kita ada yang boleh tapi bekalan vaksin adalah sesuatu yang menjadi uh, perkara yang utama. Jadi kita baru saja uh, selesai of search apa ni kapasiti untuk Lembah kelang. Jadi di Lembah Kelang banyak PPV yang sudah mula ditutup kerana dia dah capai tahap seperti mana yang kita sasarkan maka apabila itu berlaku sekarang ni vaksin mula diedar lebih banyak ke negeri-negeri yang sebelum ini dianggap sebagai tidak mempunyai risiko terlalu tinggi Kementerian Perusahaan, Peladangan dan Komoditi MBIC mencadangkan untuk menggabungkan program vaksinasinya, program vaksinasi sektor agri komoditi VECOMS dengan program mobilisasi vaksin komoditi MOVAC Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT. Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi Datuk Zureda Kamarudin berkata, ini membolehkan program berkenaan menjangkau ke tempat-tempat terpencil. saya juga dapat feedback daripada pemain-pemain uh, industri mereka minta kalau boleh kita buat uh, vaccination ni di tempat lokaliti mereka kerana kalau uh, pekerja punya keluar daripada kawasan dia punya exposure terdedah mereka untuk jangkitan tu lebih tinggi jadi itu boleh uh, kita apa ni aturkan insyaallah tadi satu pertemuan Movec dengan Bercom telah dilaksanakan uh, di antara uh, Movec dan MRC eh Malaysia Rubber Council Persekutuan Majikan-Majikan Malaysia MEF mencadangkan kerajaan supaya memberi pasport khas kepada pekerja yang disahkan tidak layak menerima vaksin COVID-19 atas faktor perubatan. Presidennya Datuk Dr. Syed Hussein Syed Husman menerusi kenyataan berkata golongan itu tidak boleh didiskriminasi sebaliknya perlu diberi tugasan alternatif yang bersesuaian. Datuk Dr. Syed Hussein memaklumkan inisiatif itu bagi mewujudkan situasi menang-menang antara majikan dan pekerja. Pada masa sama, pihaknya menyokong kenyataan Menteri Sumber Manusia Datuk Seri M Saravanan bahawa majikan mempunyai hak untuk memastikan pekerja masing-masing divaksin. Walaupun tiada undang-undang mewajibkan setiap rakyat Malaysia divaksin, namun majikan, pekerja dan kerajaan perlu memastikan standard kesihatan dan keselamatan tempat kerja mematuhi Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerja 1994 OSHA. Baik, situasi semasa COVID-19. Malaysia merekodkan 19,057 kes baru. Selangor pula kekal mencatatkan kes harian tertinggi dengan 3,775 kes. Berikut pecahan pesakit mengikut kategori diikuti statistik harian COVID-19 dalam negara. Bertemu kembali. Pelan intervensi agensi agama mendepani COVID-19, piagam C-19 diharap dapat membawa keluarga Malaysia keluar daripada kesempitan hidup akibat COVID-19. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Senator Idris Ahmad berkata, agensi-agensi agama terlibat telah diberi tempoh 10 hari untuk merangka pelan bagi merealisasikannya. Masuk 10 hari itu adalah 10 hari perancangan okay dan insyaallah apa mereka sekarang sudah pun menghantar apa perancangan-perancangan dibuat setiap agensi di bawah saya. Fokus kita ialah kepada untuk kita nak sekurang-kurangnya meringankan soal apa, bebanan yang dihadapi oleh rakyat uh, pada hari ini dan juga kita menyeru terutamanya melalui apa agensi-agensi kita supaya nasabah munajat kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang kita buat setiap hari Jumaat. Itu program yang kita buat itu segi-segi spiritual lah di segi sudut kebenaran di segi kebendaan ni tadi ialah macam ni antara semangat-semangat yang kita galakkan melalui musyadah yang kita buat. Beliau berkata demikian kepada media selepas menyampaikan sumbangan bakul makanan Jawi Food Bank dan lembaga hasil dalam negeri LHDN di Ibu Negara. Dalam perkembangan lain, beliau menyeru guru kelas Al-Quran dan Fadu Ain Kafa, pegawai masjid dan penolong pendaftaran nikah yang enggan divaksin agar segera berbuat demikian untuk membantu negara mencapai imuniti kelompok. Kadar liputan jalur lebar mudah alih yang ketika ini berada pada tahap 93% akan dipertingkat sehingga 98%. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata ini akan dicapai apabila fasa satu program jalinan digital negara jendela yang menelan belanja kira-kira RM700 -kira juta ringgit siap tahun depan. Di bawah fasa satu dan dua jendela, lebih 4,400 titik kehadiran seperti Menara Komunikasi dan Capaian Gentian Fiber Optik akan disiapkan menjelang tahun 2025 dengan langkah berkenaan rangkaian 4G dapat diterima hampir semua rakyat dengan lebih stabil dan menyeluruh. Dan apabila provision 4G telah kita perbaiki, kita mengharapkan pengguna-pengguna menjelang akhir tahun ini mula keluar daripada penggunaan 3G. Jadi program jendela itu satu pada program pelengkap yang kita harap dapat kita laksanakan dengan segera kerana peruntukan lebih daripada 4 bilion telah pun tersedia. Cuma saya sedang memberikan perhatian kepada kaedah-kaedah pelaksanaan dan perolehan yang lebih efisien. Projek naik taraf lapangan terbang Sultan Ismail Petra LTSIP pengkalan Cepa Kelantan dijangka siap sepenuhnya pada 2024. Apabila projek dengan kos 440 juta ringgit itu siap kelak, ia akan menjadi lapangan terbang bertaraf antarabangsa dan mampu menampung 4 juta penumpang setahun. LTSIP merupakan lapangan terbang domestik ketiga tersibuk selepas Beri dan Subang dan pernah mengendalikan penerbangan luar negara termasuk Singapura dan Medan. Kita akan tekan sampai 1,300. Sebelum COVID, airport ini uh, dirancang untuk 1.5 juta uh, penumpang setahun kapasiti. Uh, tetapi pada masa itu pun sebelum COVID sudah lebih 2 juta. Jadi mengikut kapasiti baru ini akan meningkat kepada 4 juta penumpang uh, satu tahun. Daripada 1.5, hampir 3 kali ganda. Uh, jadi uh, keluasan terminal 2 kali ganda. Uh, Pakai so, ke like so, kereta daripada 300 1300 ya. Bila perupang 1.5 hingga 4 juta. Jadi kita yakinlah ini akan dapat menempung keperluan sekurangnya 10 tahun. Beliau bercakap kepada pemberita selepas mengadakan lawatan kerja ke tapak projek naik taraf LTSIP Pengkalan Cepa. Perit dan memilukan. Rumah yang didiami Cik Mansur Daud selama 20 tahun musnah akibat banjir dian baru-baru ini. Bukan saja semua barangan dapur, malah peralatan mengerjakan sawah yang menjadi punca pendapatannya turut rosak. 20 tahun saya duduk dalam perkayaan ini, tak biasa banjir lagi. Uh -huh. Pertama kali. Ya. Saya abang-abang sebab apa-apa ayam main dengan kuat dengan sekelip mata, saya tak dalam selamat bambang kakai rumah keadaan selamat untuk semangat untuk kerja berkata semangat juga tapi yang tu pendapat, pendapatan saya untuk cari makan yang tu saja buat benda ambil upah yang Isterinya, Jamilah Harun memberitahu dia menghadiri janji temu vaksinasi dengan pakaian sumbangan berikutan mereka sekeluarga tinggal selai sepinggang selepas tragedi itu. Kaki sejuk. Si masuk apa, ke katil apa pun tak ada. Habis. Dengan baju pun makcik orang pergi sumbangan. Oh, abang tuan semua orang pergi sumbangan, tak ada apa. Oh, lepas tu, lepas tadi kan nak cucuk vaksin kan. Kata saya tak boleh pergi lah pasal apa kok. Banjir, saya nak pakai baju pun tak ada. Nak bagi orang bagi dulu kan, nak pulang beli pun pun faham lah. Lepas tu, Dah hari Khamis tu baru orang bagi-bagi baju pakai api lah. Kasut pun tak ada lagi, nak tunggu orang bagi semua. Memang mengejut sangat. Mengejut sungguh. Dia rasa ish nak pi ke kan tak mau tak seronok kan. Kak pergi kan tadi pun tak apa kok mai. Pi. Balik-balik kat dalam rumah ni tak boleh nak duduk. Makan ni celah lah orang nak hantar kan. Makan pun orang tak apa. Jadi tak lalu. Tak lalu makan. Tidak malam nak macam mana lah kita. Kunjungan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Dato Sri Rina Muhammad Harun ke rumahnya dianggap sebagai hadiah buat mereka sekeluarga dan memberi semangat untuk Cik Mansur kembali turun ke bendang. Situasi banjir di tiga negeri melibatkan daerah Bofet dan Sepitang di Sabah, Miri dan Bintulu di Sarawak serta Pontian Johor. Di Sabah, 78 penduduk dari Kampung Brunei, Sungai Damit dan Kampung Skim Kampung Brunei masih ditempatkan di Pusat Pemindahan Sumatera PPS Selatan bagi mengenal pasti punca pencemaran bau sungai semenyih. Exko Pelancongan dan Alam Sekitar Hi Loisian dalam kenyataan memaklumkan menerusi pemantauan op sumber air Selangor dengan kerjasama agensi berkaitan telah mengaktifkan kod merah di beberapa kawasan terlibat di hulu muka sawah. Kawasan yang berisiko menjadi punca pencemaran terbabit adalah aliran air di samp atau takungan bahan buangan sebab premis kilang di kawasan berampiran Sungai Rinching sekitar 16 km dari Mukosaut Cenderam Hilir. Hasil pensampelan ujian bau mendapati terdapat bau seakan pelarut. Selain itu, Jabatan Alam Sekitar telah mengesan beberapa parameter sebatian organik meruap yang baunya seperti analisa dikeluarkan Air Selangor akhir bulan lalu. Kenyataan Air Selangor pula memaklumkan proses memulakan rawatan di loji rawatan air sungai semenyih dihenti tugas semalam agar air terawat yang bersih dan selamat dapat diagihkan kepada pengguna. Sebanyak 463 kawasan di lima wilayah air Selangor mengalami gangguan bekalan air tidak berjadual. 94 lori tangki air telah digerakkan ke kawasan terjejas. Pergerakan Pemuda dan Pergerakan Puteri AMNO menjalankan misi bantuan air bersih kepada penduduk yang terjejas berikutan masalah bekalan air bersih di Kuala Nerus dan Kuala Terengganu. Ketua Pergerakan Pemuda AMNO Datu Dr. Ashraf Wajdi Dusuki berkata, bantuan itu merangkumi penyediaan dua loji rawatan air bersaiz 40 dan 20 kaki. Tangki berkenaan mampu menyediakan hampir 240,000 liter air sehari untuk kegunaan lebih 28,000 pengguna. Terus disediakan 23 tong tangki air untuk diagihkan kepada penduduk terlibat. Uh, 12 tim yang akan uh, mengagihkan air ini setiap hari. Uh, 12 tim ini akan bergerak di setiap kawasan yang terjejas. Uh, termasuk Colin Rose masuk juga sebahagian daripada uh, apa, Parlimen Setia uh, uh, jadi semua kawasan yang terjejas lah. tapi pusat dia kita ambil air daripada sini lah. dan uh, pihak uh, Kementerian Kesihatan telah pun datang tadi dan mereka telah uh, membuat uh, uji kaji Uh, tahap uh, apa, uh, uh, mineral yang ada pada air tersebut dan uh, dikatakan uh, bahawa tahapnya tahap yang selamat untuk diminum. Yang mana kita boleh uh, keluarkan lebih kurang 240 ribu Uh, liter air sehari kalau ikut maksimum lah sampai 300 tapi orang tak jelas kita agak maksimum sangat jadi kalau rosak payah pulak kita dan kita haraplah perkara ini dapat menyelesaikan sedikit banyak meringan beban penduduk Boleh kata kami telah turun di semua tempat iaitu meliputi empat dun dun Bulu Gading, dun Tepo, Dun Seberang Takir dan juga Dun Bukit Tunggal. Hari ini sampai besok dan kami telah bekerja ini selama 2-3 minggu dah kami bekerja. Selain mengagihkan air untuk masak, kami juga mengagihkan air minuman iaitu ayam botol. Kami mengagihkan kepada setiap rumah lah yang terkesan. Tan Sri Muhyiddin Yassin dilantik sebagai pengerusi Majlis Pemulihan Negara bertaraf Menteri oleh Jemaah Menteri. Menurut Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali, ia telah diputuskan dalam mesyuarat Jemaah Menteri Rabu lalu. Tan Sri Muhammad Zuki yang juga Setiausaha Jemaah Menteri dalam kenyataannya berkata, pelantikan dibuat atas dasar keyakinan kerajaan terhadap kemampuan Tan Sri Muhyiddin untuk menerajui strategi pemulihan negara. Ini demi mencapai impak ekonomi terbaik dan memulihkan semula kehidupan rakyat yang terjejas teruk akibat pandemik COVID-19. Pelantikan telah disembah maklum kepada Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Sementara itu, Tan Sri Muhyiddin Yassin berbesar hati menerima pelantikan sebagai pengurusi Majlis Pemulihan Negara. Beliau menerusi akaun Facebooknya berkata akan menjalankan tugas secara sukarela tanpa apa-apa imbuhan. Tamahnya kepercayaan yang diberikan adalah amanah dalam usaha memulihkan negara daripada wabak COVID-19. Pusat latihan polis pelapor -pul Kota Kinabalu Sabah akan dikenakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD selama dua minggu berkuat kuasa Isnin ini. Terus dikenakan PKPD bagi tempoh sama dua zon dalam mukim Kuala Kedah, Kota Star Kedah. Ketua Pengarah Keselamatan Negara Datuk Rozi Mat Saat menerusi kenyataan media terus mengumumkan PKPD di penjara Tapah Perak yang sepatutnya tamat esok dilanjutkan sehingga 19 September. Manakala PKPD di Kampung Padas, Kampung Cendera Mata 2 dan Kampung Cempaka, Kampung Inanam Laut, Kampung Bambangan Inanam, Kampung Kelingau, Kampung Lapasan dan Taman Kuala Menggatal Kota Kinabalu ditamatkan esok. Terutama Taman Semara Indah, Taman Tian Vun, Taman Victoria, Taman King Fook dan Taman Kurnia Batu Empat. Juga tamat esok, PKPD Kampung Tanjung Kapur Kudat Kampung Sulit Paitan dan Kampung Matanggal Lama di Beluran serta PPR Taman Mesra di Sandakan. PKPD Kampung Telemin di Lipis dan Kampung Orasi Sungai Bot di Bantung Pahang dan Penjara Pokok Sena di Kota Setar Kedah turut tamat esok. ...Sukan. juara dunia enam kali Chia Lik Hau menjadi pemenang pingat emas pertama dalam acara badminton Sukan Paralimpik selepas menewaskan musuh utamanya Andri Mushti Deva dari Indonesia pada final persorangan lelaki SU5 hari ini. Kejayaannya itu juga sekaligus menghadiahkan kilauan emas kedua buat kontinjen negara di Paralimpik Tokyo 2020. Ini kali pertama acara badminton dipertandingkan pada sukan Paralimpik. Pada aksi final yang berlangsung di Stadium Nasional Yoyogi itu, Lake How menewaskan Deva yang juga pemain pilihan pertama Paralimpik dengan keputusan 21-17-21-15. Sebaik sahaja menang, Lake How dilihat merebahkan dirinya di atas gelanggang. Sebagai tanda lega sebelum menerpa ke arah jurulatih Dato' Rashid Siddiq bagi meraihkan kejayaannya itu. Kemenangan hari ini juga membolehkan Lik Hao mengekalkan rekod lima pelawanan tanpa kalah di sukan Paralimpik termasuk tiga kemenangan pada peringkat kumpulan B. Terdahulu pada peringkat separuh akhir hari ini, pemain berusia 33 tahun itu berjaya mengalahkan pemain Taiwan Fang Jianyu dalam tiga set 15, 21, 21, 10 dan 21, 16 untuk layak ke perlawanan akhir. Sementara itu, Cia Lee Hau turut mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua rakyat Malaysia yang menyokongnya, terutama keluarga, barisan jurulatih, Kementerian Belia dan Sukan, Majlis Sukan Negara dan Institut Sukan Negara. Saya rasa uh, uh, pingat pertama yang ditapat oleh adik Boni itu memang uh, tapak membakarlah semangat saya. Lagipun uh, kalau saya sendiri uh, tak berusaha, uh, tak uh, kerja keras, apapun saya pun uh, tak dapatlah apa yang saya dapat hari ini. Ya, yeah. Jadi uh, saya sangat bangga dan uh, uh, worth lah, berbaloi lah, berkorban, dah sudah berkorban begitu lama. Baik, sementara itu juara bertahan Rio 2016 Abdul Latif Romli sekali lagi menggegarkan pentas Paralimpik apabila memenangi pingat emas acara lompat jauh lelaki T20. Atlet dari Perlis itu berada dalam kelas tersendiri apabila terus memimpin kedudukan dengan lompatan pertamanya 7.26 meter sekaligus sudah cukup mengesahkan emas ketiga Malaysia di Sukan Paralimpik Tokyo. Abdul Latif seterusnya meninggalkan jauh pencabar lain dengan lompatan 7.45 meter pada percubaan keduanya yang merupakan lompatan terbaiknya pada penampilan kedua di pentas Paralimpik. Bagaimanapun, pemegang rekod dunia dengan lompatan sejauh 7.64 meter di Sukan Para Asia 2018 itu beraksi kurang baik pada lompatan ketiga dengan 7.24 meter sebelum lompatan keempatnya dibatalkan. Atlet berusia 24 tahun itu kemudian dihimpit kecederaan selepas mencatat 5.56 meter pada lompatan kelimanya. Situasi itu menyebabkan dia gagal meneruskan aksinya dan terpaksa menerima rawatan lanjut Namun emas tetap menjadi milik Malaysia. Kejayaan Abdul Latif di Stadium Olimpik itu menyaksikan Malaysia telah mengutip tiga emas sekaligus mencapai sasaran ditetapkan sebelum ini. Baik berita tengah malam berakhir di sini. Sebagai keluarga Malaysia, marilah kita berganding bahu memulihkan negara daripada ancaman pandemik COVID-19. #MalaysiaPrihatin. Hashtag Demi Negara. Hashtag Menang Bersama. Saya Kamal Firman Shah Kamaludin Dengan itu, Assalamualaikum dan Selamat Malam.